mana, Muy? Isi kakana. Ipadina argarta, miti. Mani, netimat ukatule. Aku masih paksa nebik, miti. Tak kau wana uskite sembetu, ane semua mahal si jalan basi beka. Kau kau cuci mana? Mani. Ati lari kau polis. Nartu. Nata saya rakun kau boleh ada okey ti. Nanti nartu. Naru. Wada. Mani naru. Hospital ada kau tuh? Emel fay. Ane mau kau sahurta. Abah mana nun jeda? Mal guna ni, mal guna ni, mal akan guna abah mana nun jeda? Mal guna ni. Akan nun berum satu cium ni jabah nu fon nasi tinggal tiup dalam tiba sahara nuwa ada apa tu? Atau nol ya tu? Eh udah mui, eh surface. Kita kegawa ya tu? Solo nanti nak. Wahyo. Eh wahyo tu mu? Bagus nanti pak. Mana nama mereka off tadi? Jangan terus. Nama sedikit satu kau nama tadi. Hamba mak asa bahasa awal lantut geset ini cuma sah nama tu fana jira curang kan ada. Si kursen turun mal tadi tadi. Nenek waktu tadi. Hamba sedang sana ke sah dem bahasa ini. Gana gana ada anak akan minta dia bapak tak tanya anak si amu hati mu minggu pun ni nomor kan geset. Hamba dia bahasa ini pada kesana itu muncak gerak mudah ini. Mahal jite gak betul. Amo, Abah saya udah lari tama. Ciao, ada masih. Galu, bel-bel rancuran baikah? Laki mana mak esok pun rancuran. Tapi malu. Laki udah gak mati sanksi kabar dia tu Fira. Waki kot. Mana ni malah tak negam itu? Malah tu, kena mana bayi riba nak kasih, sini nak kasih. Nama jual kaba kan beli sih. Mana rakun jero? Sini. Oh. Jepuk kok? Kalau ye. Oh. Jalan tak? Bayi, mana embek tu? Embek tu mu? Nanti ni kena jalan tak? Embek tu amma agam mampar raya kasih jalan. Nanti ni nak jalan tak? Lak ada korat di bar refat deh sinjalat deh sinjalu. Baik tu, ayat cura. Eh aja sinjalat deh kan? Cakap kami si ta. Wah sikit mulai. Main ni. Meet lima. Alai divi tu si ber. Alpa. Mal esok macam tu malak kasir ge. Wah bra. Mal dari. Suspense nak buat harta, bayi ani gamade. Mana nanti mika? Tadi kaya kaki. Mana? Mana aja lah. Pena cimiti. Pena ya cimiti. Ya pena cimiti. Kali ni siapa kaki video dia anak sinjar? Gamma cuke lah gefa cuvi. Asik apa tu? Mana pun. Aye mana nanti lagi gefa tu sudah garis. Mana re? Film ame. Mana? Garis ruku bawa. Hah? Nanti pai. Macam siapa deh? Kalau dah ni. Nanti kau sahur demi? Lainan lagi sa? Hah? Hasa kakak nadi sih tu wang beratapan, tapa kan beratapan nama le? Wah, mal makan jitu. Kau sah kakak nadi kau sah mak kakak naun jalan dulu nak. Sin jalan anjir ni? Jalan li wang berat, wayan ulfau ke wang berat? Macam mana? Hasa kami sahur tak? Si ulfan. Setimu, hasa kakak nala nafana hasa tu tak ejenan? Narati bil-bilumi ti karama nak kondar bil. Karena aku urusi ulfau kok kabel. Akeh ti abbasi ulfes cebar badan. Bagaimana? Anak kasih cakap. Ya maafa. Wanek akan ada gaum barbarun. Temen mana safari kana? Temen anak kana adi. Jiko sinar. Sinjala dek, kasih nanjala.
aki carana mala mangkap wakondra solis jura tokon sani kuma nasi betore ya bunna gali eh aje te masla je fai asa kami di mana kakak ete ye te mana trufti cha kana man si sunqa akuma te teen sila mala kaba onduma tole Ero lubu. Bakuma tinanje tsane njira. Yene poli era to kusana dura. Eduma dura. Yes, achuma njira kotu. Tol. Ailu. Solako, najirta? Akam lubuko. Jirta? Najirta? Jira? Hai, ni gitu kan mona nargi nol te kanafi. Malif bade. Oh, katarta. Ka. Bishano mat uga male. Jira? Si jira kano. Solako. Oh. Najalat tam jira? Kan maliu? Mal beto. Amma tuan ti berbari umma mena niftu? Mal akam itu cep. Mal bishan kana fa dugulish jiraachu mende kana fa ndo bade tun sinje en na dage sam ndi nanul fa inje de nanul fa mutamo tole tole jetti tole jechun mutaki amante fudatte techu da my god akas jechun amma sujjin nengalu nandanda hul ne galla Kau tu kan debna, enggak lah. Jadi cuma orang jiran, abah mana nata, muncak aku abah tata, ane muat mana sita, orang jiran. Isa. Mana kita ka? Isa nanti ay thole jatte mitiam. Mana kau mo? Abah mana tu? Abah? Abah mana tu? Mana malah insan. Abah ibat, abah tak pernah sedih dengan kurnet. Ba ko na tore ka ba na tore amare ka isu ka ba ke jinjira amma maani maani amma kana don jiruti figi ko to sin barbada gadi jechu mal jechu da mal ibne barbad o wajin internete kale sa wajin turre wajin olle kan ko to wajin bul maani amma kana figi amma sin barbada Beredu, jurta, makam, negara, bagaimana negara nak? Tapi malu, ni mesra dah kamu terima tangkar negara. Inti semua malu, bagai abad ni mana kefir? No. Malu dah fikir nanti ni. Ya Rabbi malu lagi sistem moga. Beredu, siapa beredu ramu malu? Harbaji wang gemes sistem lah. Nacerah, tu kan malu ni momen nak kamu terima tangkar. Ayah siapa? Kalau kamu akhama makan jalan tu. Ane me, hamma ane sejalat tu, hamma mau tu mampu ia busu parti sejalat tu, cahala senjalat. Hamma namni rev konkolata, bila teto ko konkolata sejalat tu cahala senjalat. Hamma ijolle, tapi curi jalat tu cahala senjalat. Oh tuan tu, mana me je nama? Dan ifteen dem tuan tu itu. Ane mu, sifanan dua, mana beg taka, na beg taka. Ani, si fana mana mu berega mama leh ani, tuh tuan berbade si muda tu, tuan berbade si tidur fe, tuan berbade tadi, si ni si inyu fanjerat ani, biar lepas kan orang nangguan besur ya, ani moton si ni sate, nampal lesu asumati. Kesejalan tu cuma. Si mu, lubu kongken, beg taka, tu beg taka, dam. Kenapa si tu marah? Kesi, malu nanti mu arifat, edu era maga, ani yona kena gata mama wan mu. Meti koshe, tilmamu ya liga. Tilmamu. Bilbila na bitti. Bilbila bitti wan brat mami. Telmamu. Yes, dan argat. Mana nu bitani abba ke fat. Sila abba ku fa so ni sajatte. Wan bra. Yes! Prank na go chu ko pesete. Prank bitu wan to kan. Amastani ma isi wan bra til mama arta disu. Mana rewang gemacuan bra, gemacuan kan itu alu mal tu jera. Kopi sistem ni mah. Nanti.
Ila gala gama kosa harta gaona kanaga. Bai ulfa usa kami cheti mola yele kuno anselama malan jere pranki da sinin jere. Hospitala de mina kangarati ba ejru mu chaji asadi ta usanati maneru. Kana fu sirra ala manyo jere kangara. Uguma ketai? Eno. Kana re odunga machisa? Odunga misaka no. Kana chana jira mu chaji ala dunga masamatu. Odunga machisa? Duguma isteme duga da dime? Uno wa konko du. Elo. Elo. Oh oh. Kau sih nenno fa nenno fari. Cik. Aku sinjalat jadi nanti tak ada ni sahaja saya nanti sini dia. Mesen nak agak bangku manjur, polisi ku manjur asal asal dan nak mesen. Polisi nak kau tinak imat amalan buat asal asal. Asal asal kau dah angku secam. Mana nak gerak tiga des dua anjra. Sedang sani mudi gara-gara sistem itu anak randi mana? Kamu buat ni nampak ni? Abang sampai kamu ni kamu. Ila, hima di dur, dua di duran. Nanti mau apa mama? Setiap hari segur si aku boleh satu uang bayar setiap hari. Mahal tak orang tu kufana jerat itu. Bayar mudi mina mana jatuh kena iste? Mahal, walau gengnya mahal tak. Nampak kufana ujiran ni mali. Kan sedang sani nama neto, konsa kami tamana? Amma kam tak ada masih tiada, amma mana di berenan, sih jadi malay. Mana tu bahate? Toko mana? Mana tu bahate? Mini? Seandainya amma bahate yang kita rakun, amma bahate yang kita, sarpina malay mana kun? Amma bapa mana nunjat? Amma, sekarang je cakap sih izin dia, kalau polis atau orang negur silo, kau bahate negur. Mana si gur sari berbarika, berbara maaf tak malay, mana si gur sari ni? Abah saya umbek tu. Nama tu aku nama siapa buka apa kabar? Sebenarnya. Nen, jiran mas nama ni? Nama ni siapa tu jiran mas? Ini bu. Like. Nanti naringka. Marifin naru. Marifin naru. Aduh, nanti arti nama berapa nama berapa kanan kamu kawan filem berapa kawan? Ama nyumbar berbeda dia tiga. Ama ama nama mereka apa? Torba apa mereka fara? Silma ini semua syak kira irotek firoshi nak jadi catur tu. Nuk mudi kapan, nuk nustali kapan, nuk nafang kapan, nuk mila kapan. Mahal tu bulan hati kapan, jaga hati di sini. Jor tu semua tu jor yang fara. Utu mana abah timbak kita jor tu.